tengok. Ya, nenek kena turun sini, difficult. Hello. Ni semua lelaki. Lantan. Ada ball. Tanduk. Saya aku kena tidur. Tidur. Tauk, bangun. Tantuklah dia. Tak ada makan, tak ada. Tak ada, tak ada makan. Hello. I think you need to give susu. Yes, this one kasih susu. Oh, it's too cute. Hello. Hello, can I touch you? Oi, jangan gigit. I'm scared. Tengok Awish, kau pun isap, kambing pun isap susu. Kat sini sikit. Kat sini. Wah, ada berang, ekor dia. Awish ketawa. Awish ketawa. Kau nak cucu tak? Sabar, coklat pula. Korang naik aduk. Tuh anaklah, dia ni kesian tau daripada tadi. Nah, I should give her one milk. Kedua milk. Kedua milk. Kasih siapa yang nak je lah. Ui, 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 ui. Okay, sini sikit. Putih sikit, putih sikit, putih. Tidak tahu. Kasihlah putih ni jigit. Dia pun nak. Tuh Awish. Andai pun. Okay, dah habis. Eh, kasih dia pergi jenak tu. Dia pergi kepala. Ah, you know yang betina, satu betina yang tengah minum, dia pergi tolak tak? Mengok, tak ada pasal tak nak minum. Kesian. Bye-bye. So panas. Budak-budak enjoy. Then it's okay. Hey, kena tu kan jual ya. Okay, sekarang kita nak pergi goat milk processing center. Okay, panasnya, but it's okay. Dan kita nak proses buat susu kambing. Then go up there, and then we will show you how they collect their goat milk. Oh, okay. Okay. Ini nak tunggu kambing datang tu, perah susu dia kot. Eh, titik. Diorang main titik dia. Macam mana, macam mana dia buat? Demo, eh, yotik. Tambing. Dia buat titik je. Azul, kami kena copyright tau. Kenapa? Titik, tak boleh tunjuk. Wah, banyak ni cucu dia. Eh, aku tahu dia tinggal. Dah banyak. Oh, sakit. Oh. Okay, at first the food will begin to make the goat to stay calm and don't stress. Thank you, the doctor. Okay, the doctor. Kesian, kepala kena lock untuk mengelakkan daripada pergerakan yang tak sepatutnya. Tak boleh tengok tau. Later itu akan berpikir. Tak adalah. Ya. Nanti kena suspended. Asyotik. I think this one is the main message sedut dia.
Can you record for me? To check if the meat is good quality or not. Of course lah, this is education. Kemarin ada tak kasih sih? Kemarin dia tak help me. Jika ada boleh berubah cepat. No, ni dua cil je dok. Makan. Tu je stress. Ush. Tu ada besar. Mesti banyak susu dia keluar. So nanti dia terus jadi lembek. Semua dah. Dia soggy dah. Tok tu pun chill. Okay, after you collect the meat, this is to the iodine solution to avoid any bacteria contamination. Ayah mah. Kita dah dapat memakai lagi tak? Lagi tu titik tu juga buat. Tak, tu tak ada susu. Kalau yang macam gitu tu means dia ada susu. Tu dia pegang. This one is education eh. Don't think yang bukan. This one is education. Lotionnya kurusnya. Dan tu apa? Dan tu orang kasi kupas hidup. Nak buat apa? Cucu kita tak ada masuk kandang. Okay, that time's up. Okay, bye. Pandai dorang. Thank you for the show. Okay, now everyone, you can go to the middle and get your free meat testing. Kita nak pergi test susu. More original. No, that's why it's all original. Kita if you want lime flavor, take for me. This one is chocolate. This one is chocolate. Next is strawberry. This one is yogurt. Tadi tu actually kurma. Not strawberry. Salah. So sedap. Tengah lagi. I wish minum susu kambing chocolate. Sedap. Nice. Tak mentanglah kambing gigit baju dia, gigit seluar dia, dia tak takut pun kambing. Suka dia, dia pergi nak peluk kambing. Dedak ni tak takut kambing. Dah macam bau kambing pun ada, wish. Habis kambing. Habis kambing. Kambing nak gigit ya. Sikit lagi. Okay, take ice cream. Awish. Awish. Kambing baik. Aku baca sahabat. Aku pergi lebih-lebih kerja. Aku doa dia baik. Ada kelapa muda, Pak Tau. Kamu tak dapat je, Pak Tau ni nak kasi free. Dia kata, you want, you need to pay. Tok, ya. Ya. Sofia. Tok, dia punya degil. Habis joget-joget. Habis joget-joget. Nenek kepanasan confirmnya kat dalam. Kita dah naik bus ke next destination. Okay, kita dah jalan ke next destination yang oh so scary. Best kan?
Ada katak? Pergi tengok ayam dengan duck. Ha. Nak naik jauh-jauh ke? Dia pergi sebelah 2 jam lah. Beli aso? We are. I cannot stand the smell. So, ni dia ke semotong. Kasih dekat luar aje. Kat dalam cannot eh. I thought boleh masuk. Kena scam. Sini kasih dia makan. Okey, jom itik. Ambil anak kau ni. Ya, sini ya. Oh. I think we can masuk. Sini. Bawalah dia. Habis tak boleh pegang dia. Jom. Okay, bye-bye. Bye-bye, Dak. Aduh, macam inilah duduk senang. Patut jumpa. Layang-layang tak ada. Sofia! Keluar ke penelan pula. Mamsok panas. Botak okey ke tu? Botak healing ke tu botak? Balik kampung. Balik kampung. Balik kampung. Okey, jom. Kita nak jalan. Terbaik. Okey, kita go to next station. Oh, you know. Macam nak tergulik. Panas dia so terik. Janganlah sakit kepala. I think my makeup also dah cair. The border between UK farm and outside Sembrong River. This one is river. Sungai. Aduh. Let's go. Let's go to the next station. Ah, sedap sikit ada angin. Sampai ya. Okay.